السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الحمد لله رب العالمين وبه نستعين والصلاة والسلام على خاتم الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد للمشاهدين وحضرين حضرات للمشاهدين ورحمة الله سبحانه وتعالى نحن مازالين نتحدث Membicarakan ayat في سورة البقرة آية 104 في سورة البقرة وهي سورة الأولى في المصحف والتي تأتي ب يَا أَيُّهَا الَّذِينَ آمَنُوا وهي فرمان الله جل وعلا يَا أَيُّهَا الَّذِينَ آمَنُوا لَا تَقُونُوا رَاعِنَا وَقُونُوا ذُرْنَا وَاسْمَعُوا وَلِلْكَافِرِينَ عَذَابٌ أَلِيمٌ dan juga kita membicarakan ayat yang selepasnya itulah ayat 105 firman Allah jalla wa ala. ma yauddu alladziina kafaru min ahli alkitab wa lal musyrikina an yunazzala alaikum min khairin min rabbikum wallahu yahtassu bi rahmatihi man yasha wallahu dhul fadhli al azim kana dua ayat ini seperti kita sebutkan saling berkaitan dan kita telah bahaskan tafsirannya bahawa ayat ini terkandung padanya satu tema besar seperti yang disebut oleh Syekh Al Hafiz Ibn Kathir rahimahullahu tabarak wa taala iaitu uh, larangan kita meniru uh, nahallahu taala al mu'minin aiyata tashabahu bil kafirin larangan daripada kita meniru orang kafir walaupun walaupun perbuatan itu mungkin pada asalnya adalah harus ini di antara perkara yang kita kena bagi perhatian kerana macam kita sebut perkataan raina dalam bahasa Arab ada makna yang sahih sebab itu para sahabat radhiyallahu anhum mengucapkan kalimah ini kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tetapi apabila golongan Yahudi menggunakan kalimah ini dengan makna yang salah dalam bahasa mereka yang membawa makna penghinaan kepada baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam maka Allah Subhanahu wa taala melarang orang mukmin daripada mengucapkan kalimah ini Ah di sinilah kita kena faham. Tasyabbuh dengan orang kafir ini, meniru perangai orang kafir, perbuatan orang kafir ini dilarang dalam segala segi. Macam kita dah sebutkan pada kelas yang lalu. Perbuatan orang kafir tidak lari daripada apa yang disyariatkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Orang kafir di sini ahli kitab yang disyariatkan Allah kepada mereka dan disyariatkan juga kepada kita. Yang ini jadi شرع من قبلنا jadi syariat kita juga. Seperti kita dah bincang sebelum ni puasa sebagai misalnya ya ayyuhallazina amanu kutiba alaikumus siyamu kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun. Tetapi biasanya apabila disyariatkan sesuatu hukum yang sama hukum itu dengan syariat terdahulu daripada syariat Yahudi dan Nasrani Allah Subhanahu wa ta'ala akan mensyariatkan perbezaan-perbezaan dalam pelaksanaan perkara tersebut. Seperti mana disyariatkan sahur untuk kita, disyariatkan menyegerakan berbuka puasa bila masuk waktu maghrib dan seumpamanya. Yang merupakan ini adalah syariat yang mengkhususkan, yang membezakan tata cara, kaifiyat, ibadah umat Muhammad sallallahu alaihi wasallam dengan golongan terdahulu yang telah menyeleweng daripada ajaran Tauhid. Kemudian kita ada perkara-perkara yang mereka uh, apa nama ada ada kan dalam agama mereka ini dilarang bid'ah yang mereka sendiri reka dalam agama mereka. So ini dalam bab agama, dalam bab tata cara beribadat, tata cara beragama kita dilarang untuk meniru orang kafir sama sekali. Demikian juga adat budaya tertentu yang telah datang dalam Nas menyatakan bahawa ianya adalah adat orang kafir yang kita disuruh menyelisihi supaya kita nampak berbeza. Kerana Islam mengkehendaki daripada umatnya ada At-Tamayyuz. Beza. Supaya orang tengok daripada zahirnya orang tahu. Dia ni orang Islam. Sebelum dia bercakap Dia sampai saja satu tempat Orang perhati dia daripada jauh Orang boleh kata dia ni orang Islam Jadi syariat nak kita macam itu Walaupun mungkin hari ni Banyak orang tidak mahu benda ini Mereka kata kita kena tak boleh berbeza Dan Islam nak orang Islam berbeza Umat Islam Islam tak mau umat Islam duduk sebaris dengan orang kafir. Islam tidak mau umat Islam duduk dengan orang kafir sehingga tidak ada perbezaan. Bahkan kita disuruh Allah Taala kata wala takunu al musyrikin. Jangan kamu jadi daripada golongan musyrikin. Bukan sekadar menjadi musyrikin, bahkan menjadi berpihak dengan golongan musyrikin dilarang. Dan ini kita akan datang nanti ayat yang banyak. Ayat ya ayyuhallazina amanu yang banyak sekali larangan datang ialah larangan memberikan kesetiaan kepada orang kafir. Ini akan datang insyaAllah perbahasannya. Demikian juga bila kita faham masalah ini, kita dituntut supaya berbeza dengan orang kafir dari segi ada resam budaya. Uh, so kita ada larangan meniru orang kafir yang tetap yang fix iaitu pada agama mereka, pada i'tiqad mereka. Apa-apa yang khusus daripada kebudayaan mereka yang tidak ada kaitan dengan faktor geografi, faktor apa sekian-sekian. بأيتو كيتاكاتا تعرف تشبّه من أن أوران كافر إيالا ملاكوكا أن يُفعل ما يختصّ بالكافرين من الأقوال والأعمال مما لا تقتضي الإنسانية مما لا تقتضي فيه الإنسانية. melakukan perkara atau meniru perbuatan orang kafir pada perkataan perbuatan mereka yang mana perkara tersebut tidak berkait dengan kelaziman sebagai manusia. So kita ada dua sisi. Perbuatan orang kafir ni ada yang dia buat kerana dia manusia. Makanan ruji orang kafir tertentu yang hidup di benua tertentu. Ini dia makan bukan sebab akidah atau kepercayaan. Tetapi kerana tempat dia macam itu. Pakaian yang dia pakai kerana meraihkan cuaca di negerinya. Yang ini kalau kita pergi ke negeri tersebut, atau urusan-urusan yang dibenarkan syarak Maka kita juga Tidak salah memakai pakaian yang Lebih kurang sama Kerana itu pakaian untuk Mengatasi keadaan cuaca Seperti Pakai baju tebal untuk Musim sejuk masalahnya Ya So itu Tidak ada masalah Ya apa yang dia makan dia makan spaghetti makan carbonara makan gandum makan burger ini kreativiti manusia dia nak makan macam-macam ya apa yang berlaku padanya tuntutan kemanusiaan yang ini tidak ada tersyabuh bahkan ini adalah perkongsian Teknologi yang dia buat, dia buat kereta, dia buat kapal terbang, dia buat laptop, komputer, kamera, Handphone, mikrofon, lampu Yang ini tidak ada kaitan dengan Kepercayaan aktiqad. Dia lebih kepada Kesenangan hidup yang mereka cari Kerana orang kafir Mereka Apa nama Mengejar dunia So tentulah mereka lebih ke depan Dalam Membuat teknologi-teknologi dunia ini Walaupun satu ketika dahulu umat Islam yang lebih terkedepan tetapi umat Islam masa dulu mereka buat teknologi untuk memudahkan mereka dalam mengamal agama mereka. Ha. Ah. Maka ketika mana umat Islam dulu kuat berpegang dengan agama, banyak teknologi yang umat Islam hasilkan dalam rangka mereka hendak berjihad, dalam rangka mereka hendak beribadah, memudahkan urusan Uh, taharah Urusan apa nama Kebajikan uh, ya, Perjalanan orang pergi haji Umrah So ketika mana umat Islam zaman dahulu Kuat berpegang dengan ajaran agama Banyak teknologi yang mereka Hasilkan dalam rangka Mereka hendak memudahkan Urusan keagamaan mereka Kemudian bila mereka Sudah mundur dalam pegangan agama Maka mereka tidak lagi kurang produktiviti mereka. Adapun orang kafir disebabkan mereka ini cintakan dunia, mereka banyak melakukan teknologi-teknologi yang memudahkan kehidupan mereka di dunia ini kerana hirsuhum ala al hayatid dunya, kerana kesungguhan mereka untuk hidup di dunia ini. Sebab itu kalau kita tengok teknologi-teknologi Barat, kita boleh ambil faedah. Kerana dia berkongsi dari satu sudut sama-sama nak guna benda ini di dunia umat Islam bukan nak guna teknologi ini di akhirat bukan nak bawa masuk kubur ya? tentulah ibadat yang mereka nak guna teknologi ini di dunia orang kafir juga buat benda itu untuk di dunia tetapi kita dapati kadang-kadang teknologi orang kafir itu dia kurang meraihkan bahkan mungkin tidak meraihkan keperluan-keperluan akhirat ya yang mana mungkin umat Islam boleh ambil dan ubah dan gubah supaya ia lebih mesra kepada umat Islam ya? lebih mesra kepada umat Islam ya? seperti mana bila orang Islam di India di China masuk Islam tentulah pakaian tradisi setempat itu dikekalkan kerana itu tidak ada kaitan dengan agama dia lebih kepada pakaian setempat tetapi tentulah diubah suai supaya lebih sesuai dengan tuntutan Islam dari segi menutup aurat dan seumpamanya yang akhirnya akan membawa kepada berbezanya pakaian umat Islam dengan orang kafir nampak tak Makanan, mungkin ada makanan setempat tradisi masyarakat yang tidak halal. Maka bila umat Islam masuk Islam, mereka mungkin masih nak makan makanan tradisi masyarakat mereka. Tapi mereka ubah supaya resepi itu menjadi halal. Nah, kalau kita ada ingat kawan-kawan kami daripada Kemboja. Ha? Mereka ada masak, satu masakan, mereka suka masak di Madinah dulu, masakan ayam Pepsi. Asalnya ayam itu dimasak dengan arak oleh orang kafir. Jadi umat Islam ni kuat kreatif dia cari apa bahan nak ganti arak ini supaya ayam itu boleh bila masak dia rasa macam lembut dan sebagainya. So dia menggunakan Pepsi. Ya, atau Coke. Ayat-ayat yang bergas. Ya. So itu kreativiti umat Islam ada orang buat resepi masa apa ni sekarang kita ada restoran uh, Chinese Muslim, Indian Muslim. Ya. Yeah? Itu disesuaikan dengan umat Islam. Walaupun makanan itu makanan tradisi orang Cina. Kita ada macam-macam restoran halal Muslim Cina di sini sekarang ini. Yang yeah, diusahakan oleh saudara-saudara kita. Kan? Okay? Jadi itu umat Islam mesti akan berusaha supaya apa sahaja benda sesuai dengan tuntutan agama mereka. So akhirnya kita juga akan berbeza dengan mereka dalam perkara-perkara keduniaan ini. Tetapi itu kerana tuntutan walaupun dari segi asalnya kita tak dilarang asasnya. Asasnya kita tak dilarang daripada asal. Untuk kita makan apa yang masyarakat sempat makan kita pakai apa yang masyarakat setempat pakai selama mana ia adalah perkara yang dilakukan kerana tuntutan geografi keadaan setempat cuaca setempat as long as ia diubah supaya sesuai dengan hukum hakam syarak tetapi kita ada satu bentuk adat budaya yang tidak ada kaitan dengan tuntutan kemanusiaan ada adat budaya budaya manusia ini adat dipengaruhi oleh beberapa faktor. Yang pertama faktor cuaca, geografi, demografi, ya? Keadaan setempat masyarakat. Ini yang membentuk budaya setempat, cara bentuk pakaian, bahan yang mereka guna untuk buat pakaian mereka. Makanan asasi mereka, ya. Ini bergantung kepada sumber-sumber asli yang terdapat di sesuatu tempat. Ya? Tetapi kita ada adat budaya yang kedua, yang mana adat budaya ini mungkin dia bukanlah satu kepercayaan agama secara langsung, not a direct uh, religious belief or not directly as a religion. Uh, custom or rituals dia bukan secara langsung secara direct adalah agama ya yeah? tetapi adat itu muncul dengan tujuan bersesuaian dengan agama contoh macam kita bagi tadi orang Islam muslim di China bila orang China masuk Islam secara otomatisnya mereka akan mereka mungkin masih memakai pakaian seperti orang Cina yang lain tetapi pakaian itu akan dipindah supaya menutup aurat supaya lebih sesuai dengan muslim dan muslimah Ma masakan makanan yang kita masak tadi yang dulunya mungkin bahan-bahan yang digunakan tidak halal bila masuk Islam maka uh, orang ini akan ubah Supaya makanan mereka itu walaupun masih lagi mengekalkan nama tradisi makanan Tapi bahan-bahan yang tidak halal itu ditukar menjadi bahan yang halal So dia adalah tradisi yang terhasil bukan secara langsung daripada urusan agama Tetapi kerana kepahaman agama Ah, Di sinilah yang banyak orang Islam hari ini Ataupun sebahagian orang Islam hari ini keliru. Dan ini banyak berlaku pada isu-isu perayaan. Perayaan. Ya. Macam mana perayaan itu? Kerana setengah mereka tidak faham tabiat atau nature sesuatu agama. Ada bagi perumpamaan, ya. Perayaan Tahun Baru Cina ini sangat sukar untuk difahami. Even oleh orang Cina yang dulunya Cina, lepas tu masuk Islam, mereka masih gagal untuk faham. Kerana kita tahu bahawa mereka ini dulu pun masa mereka menganut agama lama mereka, mereka juga bukanlah ahli dalam agama tersebut. Mereka menganut agama itu kerana ikut nenek moyang sahaja. Bukan bermakna dia dulu ex Buddha Maka dia tahu semua selok belok agama Buddha Tak Boleh jadi ada orang yang lahir daripada perut mak yang muslimah Membesar sebagai orang Islam Lebih faham tentang agama Buddha Berbanding orang Buddha Kerana dia seorang ustaz Yang mengkaji, mendalami, mempelajari tentang agama Buddha Ya. Ana ambil contoh Uh, sahabat apa nama sahabat anak sendiri guru kita ustaz Abu Mubarak Syafiq. Masalahnya dia mem lebih memahami agama Buddha dan rasa lebih daripada orang-orang yang dulunya menganut agama Buddha. Karena dia telah mengkaji agama Buddha telah pergi berjumpa dengan sami-sami besar Buddha, mengkaji kitab-kitab Buddha, pergi belajar bahasa kitab Buddha. Ayah So mungkin dia lebih memahami tentang apa kepercayaan Buddha, apa aktiqat orang Buddha berbanding orang yang dulunya menganut Buddha kerana ikut mak bapak dia. Ya? Yeah. Uh, sama juga orang Kristian pun. Kita tak boleh expect hari ni siapa saja yang dulu Kristian maka dia lebih faham tentang Kristian berbanding orang Islam yang mengkaji tentang perbandingan agama. Mungkin kalau dia dulu padri Mungkinlah. mungkin lah. Kalau dulu dia sami Buddha, sami Hindu. Dia eh, itu kita kata betul lah dia faham. Pasal bukan sebab dia dulu menganut Hindu. Sebab dia mengaji agama tersebut. So, kefahaman seseorang terhadap sesuatu agama tidak ada kaitan dengan dia dulu sebagai ex agama sekian. Lepas tu dia habat kita eh tak ada raya Cina ni kami sambut dulu sebagai adat saja. So mereka jadikan raya Cina macam macam makanan-makanan. Ya. Sedangkan perayaan, apa pun perayaan sama ada directly dia adalah perayaan yang memang berjenama agama atau perayaan yang berjenama adat, dia terhasil daripada kepercayaan. Kepercayaan, ya. Kita ambil contoh sambutan hari ibu sebagai misal Kenapa disambut hari ibu di barat? Asalnya hari ibu ialah hari pemujaan masyarakat Eropah kuno terhadap Mother of God, mak Tuhan yang dipersembah sebelum zaman Kristian lagi. Zaman mereka menyebut zaman pagan, penyembahan berhala. Kemudian bila masyarakat barat semakin mengabaikan sisi keluarga, sisi uh, ibu bapa tidak dijaga bila mereka terpengaruh dengan pemikiran liberalisme yang mengatakan manusia bila sampai umur tertentu 16 tahun, 18 tahun dia sudah merdeka, tidak perlu lagi kepada mak bapa. Mak bapa ni hanyalah uh, kita kata penjaga sementara. Sementara otak manusia ni nak berkembang dan ada memori yang cukup. Bila dia dah ada memori, dia ada persona. Kalau dia dah ada persona, dia ada dia ada dia, dia dianggap sebagai manusia yang sempurna, dia sudah tidak boleh lagi dia kawal oleh sesiapa pun including parents termasuk mak bapa. Maka berlaku di situ pengabaian yang begitu dahsyat terhadap orang tua. Ya? Maka ada golongan yang prihatin gerakan tertentu mereka hidupkan balik sambutan Yang dulunya memuja Ibu Tuhan Nasalullah al-afiyah Percayaan yang begitu Kufur sekali Dipadankan dengan So perayaan hari ibu ini Muncul daripada Dua perkara Pertama, i'tiqad Orang Eropah kuno zaman pagan Tentang perayaan tertentu Agama mereka dan dihidupkan balik kerana satu budaya, satu ideologi yang tak serasi dengan Islam, yang berlaku dalam masyarakat Barat mengabaikan ibu bapa, sedangkan dalam Islam tidak ada benar ini. Dalam Islam kita ada berbakti kepada ibu dan ayah selagi nyawa di kandung badan. Dia tidak ada. وأوصاني بالصلاة والزكاة ما دمت حيا وَبَرَّمْ بوالدتي نبي عيسى عليه السلام شكا دلم بويا نجي لن تهان كبر سن وسيا كبدا صلاة لن زكاة لن أقول تهان وبرا بوالدتي لن أكسفي من سبحان الله وَقَضَى رَبُّكَ أَلَّا لَا تَعْبُدُ إِلَّا إِيَّاهُ وَبِالْوَالِدَيْنِ إِحْسَانًا Suruhan yang kedua selepas Tauhid Ialah Berbakti kepada Ibu Ayah Dia bukan satu perkara yang dilakukan secara bermusim Pada hari tertentu Sehari sahaja dalam setahun So kalau kita perhati betul-betul Hakikatnya perayaan Hari Ibu bukan semata-mata adat yang biasa dia adat yang lahir daripada Kefahaman Atau ideologi Atau atiqat Sambutan hari lahir Sebagai misalnya Kerana dalam ajaran pagan Mereka berpercaya Bila dah hari lahir seseorang Syaitan atau hantu Akan datang mengganggu kerana umur manusia itu semakin meningkat maka hantu dan jembalang semua akan datang kacau maka cara untuk menghalau hantu itu dibuatlah bunyi bising-bising ditiuplah belon dipecahkan belon apa semua dan dibuat kek dan dipasang lilin dengan anggapan bila ditiup lilin itu diberi hajat asap itu akan naik membawa hajat kepada Tuhan So asalnya perayaan ini perayaan agama. Dan dia terus berada dalam masyarakat barat bukan kerana semata-mata adat kegembiraan tetapi kerana dia adalah saki baki akidah jahiliah yang mungkin mereka dah tak beriktikad benda tersebut tetapi dia berasal daripada akidah. Asalnya perayaan ini muncul lahir daripada rahim akidah. Sama juga perayaan tahun baru Cina. Asalnya mereka beriktikad bila masuk tahun baru akan datang hantu jembalang yang akan mengacau penduduk kampung tertentu. Kemudian kalau nak halau hantu ini maka dipasang mercun dan sebagainya. Sedia so, dibina atas akidah. Kepercayaan dan lebih lagi kita kena faham tabiat agama masyarakat Cina sebelum masuknya Buddha dan sebagainya. Orang Cina kalau kita nak tahu agama mereka, mereka ni agama adat. Mereka tidak ada sebelum masuknya Buddha, sebelum masuknya apa ini. Mereka agama mereka adalah bergantung kepada adat resah nenek moyang. Kerana Confucius menyusun satu sistem agama falsafah berteraskan kepada adat nenek moyang. Sebab itu dia persembah nenek moyang Ya Lalu benda itu dan Kepada peraturan-peraturan yang telah dibuat oleh Maharaja-Maharaja kuno Sebelum zaman Confucius Kuno maknanya sebelum zaman Confucius Jadi Confucius ambil peraturan-peraturan yang dibuat oleh Maharaja-Maharaja ini Lalu Maharaja-Maharaja ini dianggap sebagai Nabi Dan peraturan mereka dianggap peraturan suci Yang dijadikan Confucius sebagai sistem agama orang Cina. Ya? Jadi sebab itu mereka tidak ada isu bila datang agama Buddha, mereka ambil Buddha. Dan mereka gabungkan Buddha itu dengan kepercayaan setempat. Maka orang kata, eh, dalil perayaan tahun baru Cina ini adalah adat bukan agama. Dia kata bukan semua orang Buddha sambut tahun baru Cina. Kita kata tahun baru Cina tidak ada kaitan dengan agama Buddha dia berkaitan dengan agama yang dianut oleh orang Cina sebelum kedatangan Buddha. Buddha datang daripada India. Kemudian merebak, merebak, merebak sampai ke Cina. Ya. Tetapi sebelum Buddha masuk ke Cina, orang Cina sudah ada agama mereka. Mereka ada Confucius, mereka ada Tao. Ya. Jadi dia adalah agama kepercayaan dan bila datang agama buddha mereka tidak memeluk buddha dan buang agama lama tetapi mereka asimilisasikan mereka gabungkan kerana buddha sendiri dia bukan agama yang lengkap buddha ajaran dia hanya fokus kepada apa yang kita sebut sebagai ajaran sufi ajaran tasawuf nak mencapai yang dipersebut sebagai nirvana wahdatul wujud dia bukan agama yang lengkap yang ada sistem ekonomi politik dia fokus dia bah bahkan dalam agama Buddha nak mencapai nirvana yang lengkap kena buang dunia Jadi agama yang macam ini biasanya bila dimasukkan ke dalam satu masyarakat, masyarakat tidak tidak perlu buang semua agama lama dia. Tak macam Islam. Islam bila dia datang, Islam ada semua. Dia ada sistem akidah dia, dia ada sistem ibadah dia, dia ada sistem muamalat, munakahat, jinayat, siasah, politik, pentadbiran negara, kerohanian. Complete set. So kalau masuk Islam, kena buang semua yang lama. Tak boleh tinggal yang lain. Tapi kita tengok bila orang Melayu sebelum datangnya Buddha menyembah berhala animisme menyembah nenek moyang Bila datang Buddha adakah orang Melayu tinggai animisme dan ambil Buddha tidak Mereka gabungkan kerana ajaran itu menerima penggabungan asimilasi asimilisasi Bila datang Hindu adakah orang Melayu buang Buddha dan Anamisma untuk menganut Hindu tidak mereka gabungkan jadi ajaran Hindu Buddha walaupun yang masyhur ajaran orang Melayu Hindu Buddha tapi sebenarnya dia Hindu Buddha yang disepadankan dengan kepercayaan nenek moyang juga Kita tengok orang Cina sembahan mereka pelbagai kalau kita nak kata lagu tu, memanglah kita kata, pergi tengok orang Cina di Cina. Ada, mereka sembah Tok Gong. Datuk Gong Orang Melayu Patung berhala orang Melayu Di Malaysia ada Adakah semua orang Cina sembah berhala itu? Tidaklah Sebab itu adalah Wali-wali yang mereka anggap wali lah Sembahan ilah Batil lah Ilah yang batil yang tambahan Mengikut setempat Tengok Kristian Patung Jesus di India, Jesusnya macam orang India. Di Afrika, Jesusnya warna hitam macam orang Afrika. Di Eropah, Jesus macam orang Eropah. Putih. Sedangkan tentulah Jesus bukan orang Eropah. Jesus bukan orang Afrika. Jesus orang Yahudi. Orang Yahudi kulit dia macam orang Arab. <gurna> kan? Yahudi dengan Arab nak sama. Sebab mereka berkongsi moyang yang satu Nabi Ibrahim alaihissalatu wassalam Yahudi dengan Arab adalah bangsa sepupu ya. Jadi Nabi Nabi Isa kita tahu dia Bani Israel Bukan muka dia bukan macam yang ditukih di gereja-gereja Rom ya. Tapi itu dipadankan Dengan kepercayaan setempat. So ini walaupun zahirnya nampak macam adat tetapi dia bukan adat. Dia adalah akidah, kepercayaan. Ah, dia adalah kepercayaan. So adat yang macam ini kita kena jauhi. Adat yang macam ini termasuk dilarang. Termasuk yang dilarang secara tetap, secara permanen Manakala ada adat yang kita sebut tadi yang berkaitan dengan muktaba insaniyah boleh juga ia dilarang jikalau tidak ada maslahah. Macam mana? Uh, katalah di satu tempat, di satu negeri, orang Islam ada pakaian yang khusus dengan mereka. Mereka tidak kenal pakai tali leher Pakai kot ya? Yang mana ini Pakaian ini hanya dikenali Dipakai oleh orang yang Orang kafir So kita kata Disebabkan kalau kamu pakai macam ini Di tempat ini, di negeri ini Orang akan ingat kamu orang kafir Maka dilarang pakai macam itu kita kalau pergi di Saudi bukan adat orang Saudi musim sejuk dia pakai coat neck tie tak dia ada baju sejuk dia sendiri jubah yang tebal pegawai kerajaan macam mana pun pakaian resmi official dia adalah jubah putih shimar kasut capal dia tak pakai kasut kasut apa yang kita macam kasut hitam tak dia tak pakai itu official kan raja dia pun Pergi mana-mana gubernur kadang-kadang dia pakai kasut tapi kalau jalan jauh lah tapi biasanya dia pakai capat juga capat Saudi tu so itu pakaian di tempat itu Jarang kita tengok orang Saudi yang pakai coat necktie Kecuali yang kalau dah kerja dengan syarikat-syarikat tertentu Tapi dia bukan kebiasaan masyarakat Saudi untuk pakai macam itu So kita kata kalau bukan kebiasaan kita tak digalakkan di sana untuk pakai benda macam tu takut di kita di orang Saudi ingat ni siapa ni kapiak mana main negara kita. Ha dia kan? Tetapi kalau kemudiannya pakaian itu telah menjadi kebiasaan telah mula dipakai oleh banyak orang Islam dan tidak lagi membezakan orang Islam dengan orang kafir maka kita kata tidak ada masalah macam di Malaysia. Di Malaysia pakaian, pakai necktie, pakai seluar slack. Pakai kemeja T, pakai apa nama apa? baju kemeja. Tidak lagi uh, apa nama dianggap ciri-ciri khusus orang kafir, bahkan dia telah menjadi pakaian setempat masyarakat. So tidak salah lagi untuk orang-orang Islam di Malaysia pakai pakaian yang sebegitu rupa. Ini yang disebut dalam fatwa lajnah daimah. Dalil dia ialah fatwa para ulama tentang pemakaian shimak atau gutrah yang biasa dipakai oleh orang orang Arab sekarang. Macam orang Saudi, orang Jordan, orang majority lah. Yang mana asal pemakaian gutrah atau disebut sebagai uh, apa nama asal namanya dia dipanggil Allah musta'an lupa nama dia. Uh, tailasan ataupun tailasah. Dia adalah apa yang dipakai oleh orang Yahudi Sampai sekarang orang Yahudi pakai benda tersebut Ketika mereka salat ya? Satu kain yang dia letak tutup kepala Jadi disebabkan masyarakat di Madinah Bercampur dengan orang Yahudi Akhirnya mereka terpengaruh dengan sebahagian cara pakai Jadi, Mereka pakai macam itu Kemudian pakaian itu walaupun selepas orang Yahudi telah dihala keluar daripada Madinah pada zaman Nabi SAW Tradisi itu terus berlaku dalam kalangan masyarakat orang Madinah Sehingga kan Anas Ibn Malik radhiyallahu an masuk ke Masjid Nabawi pada satu hari Dia kata Ra'aituhum ka'annahum Yahudu Khaybar Aku masuk seolah macam mereka ni semua Yahudi Khaybar Dia kata Maknanya apa? Sebab ketika itu pakaian telasan itu dah mula merebak dalam masyarakat. Akhirnya dia dah menjadi satu pakaian yang biasa dipakai oleh penduduk Madinah. Tentulah bukan lagi dengan ciri-ciri dan bentuk yang dipakai oleh orang Yahudi telah disesuai padankan dengan masyarakat setempat. Maka ditanya kepada Imam Malik kemudiannya. Tadi yang sebut tadi sebab Anas bin Malik sahabat Nabi. Kemudian pada zaman Imam Malik ditanya kepada Imam Malik Ibn Anas radhiyallahu taala wa radhiyallahu anhu tentang hukum pakai talisan dia kata ada pun di negeri kami di Madinah orang biasa pakai tak ada masalah maknanya untuk Madinah bagi Imam Malik harus sebab pakaian itu sudah tidak menjadi pakaian khusus orang kafir lagi ada pun di tempat lain yang belum lagi tersebar cara pemakaian talisan ini masih memakai imamah yang dibelit di kepala sebagai misalnya itu tidak tidak padan tidak cocok tapi pada zaman sekarang tentulah telaiasan ini telah pun disesuaikan padankan setelah dibezakan dah tak sama dengan telaiasan Yahudi. Ya, so tentulah hukumnya tidak ada syak lagi yang harus. Dah menjadi pakaian orang Islam. Ya. Ah, ini nampak. Jadi ada benda-benda yang dibuat sebagai tuntutan kemanusiaan kadang-kadang boleh dilarang dalam khususnya pada bab pakaian. Kerana takut kita... Disalah sangka... Jikalau pakaian itu bukan pakaian yang tersebar dalam masyarakat Islam. Walaupun pakaian itu hanyalah pakaian adat. Tapi... Kalau pakaian adat itu... Kebiasaannya melambangkan golongan kafir tertentu. Contoh macam di Malaysia. Kita ada orang... Eh, Cina, orang... Orang Melayu ada pakaian dia. Dan majoriti orang Islam di Malaysia ni orang Melayu. Jadi kalau pakai baju macam orang Cina mungkin orang akan ingat kita orang Cina. Kecuali kalau baju itu mungkin telah diubah suai supaya lebih sesuai dengan uh, apa nama kita kata ciri-ciri uh, Chinese Muslim dan seumpamanya maka itu mungkinlah ada wajah untuk kita katakan harusnya tapi kalau dia pakai pakaian macam orang Cina walaupun pakaian itu bukan pakaian agama pakaian adat tetapi itu boleh menyebabkan dia dianggap salah sangka sebagai bukan orang Islam. Ya. So dilarang dari sudut itu. Tapi kalau sudah tidak ada salah sangka, tidak mengapa. Dia haruskan. Sebab pada asalnya, benda ini ia dibakukan oleh orang kafir kerana muktadha insaniah, Kerana tuntutan kemanusiaan. Bukan kerana kepercayaan tertentu atau ideologi tertentu. Maka kita kena bezakan dua jenis adat ini. Adat yang datang daripada kepercayaan agama atau ideologi ini dilarang kita tiru sama sekali. Bahkan dia hakikatnya adalah agama. Yang kedua, adat yang dilakukan oleh orang kafir kerana tuntutan kemanusiaan, maka hukum asalnya adalah harus kecuali jika ada unsur-unsur musyabah, unsur-unsur penyamaan dengan orang kafir. Adapun perkara yang berkaitan dengan agama yang memang khusus ritual ibadah, kepercayaan, akidah agama dia yang ini memang dilarang sama sekali bahkan boleh menjadi kufur jika kalau tasyabbuh. kufur jika kalau dalam perkara-perkara agama. Ya. Baik, itu faedah hukum yang kita dapat daripada ayat ini Iaitulah ya ayuhal amanu la taqulu ra'ina wa qulu dhurna wasma'u walil kafirina alim. Sebagaimana yang disebut oleh Syekh Al-Hafiz Ibn Kathir rahimahullah ayat ini di antara ayat yang membawa kita kepada larangan tujuan maksud ayat ini adalah larangan kepada kita untuk meniru orang kafir dari segi perkataan dan perbuatan mereka. Hmm. Demikian ya, juga faedah yang kedua daripada ayat ini ialah kewajipan kita memuliakan baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam dan memanggil baginda dengan kalimah-kalimah yang mutlak suci dan membawa unsur-unsur pengagungan dan dilarang menggunakan kalimah ucapan yang membawa unsur-unsur merendahkan walaupun dari segi asalnya harus. Contoh dalam bahasa Melayu, kalimah dia. Dia. Bolehkah kita guna dia untuk Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dari segi asalnya? Kalimah dia tidak ada unsur penghinaan. Tidak ada unsur penghinaan. Tetapi kalimah dia ini digunakan untuk sesama kita, orang biasa, orang banyak-banyakan, kita takkan guna kalimah dia untuk raja kita. Raja kita kita bagi gelaran khusus baginda. Maka untuk Nabi sallallahu alaihi wasallam apa kita nak kena sebut? Jawapannya baginda. Supaya berbeza. Jadi ini di antara makna ayat yang datang dalam tafsiran para ulama di antara makna sebab dilarang la taqulu ra'ina kerana kalimah ra'ina ini kalimah yang sudah biasa dicakap sesama orang ramai, orang banyak-banyakan. Maka Allah Ta'ala larang orang Islam guna kalimah ini kepada Nabi SAW supaya jangan nampak seolah macam ketika mereka bercakap dengan Nabi, macam mereka bercakap dengan kawan-kawan mereka. Tetapi kena cari perkataan yang menunjukkan Nabi lebih tinggi kedudukannya daripada orang biasa. Dan ini juga kita dah bahaskan dulu dalam tafsir surah An-Nur. Di hujung-hujung surah An-Nur kita dah bahas ada ayat la taj'alu du'a ar-rasul ka du'a ibadikum ba'dikum, ba'dikum ba Jangan kamu jadikan panggilan kamu terhadap rasul seperti panggilan sesama kamu. Di antara makna ayat ini ialah itu, salah satu maknanya. Ini kita dah bincang dulu. So sama juga dalam konteks ayat ini. Allah Taala melarang umat Islam memanggil Nabi sallallahu alaihi wasallam dengan panggilan yang biasa. Kita gunakan Ya? Dan praktiknya termasuk juga kepada adab terhadap orang-orang yang lebih tinggi, orang yang lebih tinggi derjat dan kedudukannya. Seperti ibu ayah. Allah Taala melarang kita bercakap dengan mak bapak dengan kalimah yang menunjukkan kehinaan atau kesetaraan. Allah Taala kata wa qul lahumā qawlan karima. dan cakaplah kepada mereka ucapan yang terbaik ucapan yang mulia So kita tak boleh panggil Ayah kita Hang aku Bagi setengah masyarakat macam orang utara lah Sebab kalimah Hang ni Cakap sama-sama kawan yang setaraf Yang sederajat yang kita Hang aku So dengan mak bapak kita tak ada cakap Hang aku Tapi mungkin ada setengah orang Biasalah dia bahasa diri dia aku dengan mak ayah dia Macam orang Jawa masalahnya Kan So itu tengok Bahasa masing-masing Bahasa masing-masing Kan ha, Jadi kita kena gunakan Kita kena tengok dalam bahasa kita ini Cari panggilan yang terbaik Kita bagi kepada Nabi SAW Kepada ibu ayah kita Jangan kita gunakan bahasa yang standard kita guna untuk orang kebanyak kan, kemudian kita gunakan itu untuk orang yang kita sepatutnya kita muliakan, kita hormati, kita agungkan dia. Ya. Dan lebih lagi kalau begitu untuk Allah Jalla wa Ala. Untuk Allah Subhanahu wa Taala lebih lagi. Kalau kita pegang kepada makna ayat ini dilarang memanggil atau menggunakan kalimah raina kerana di sana ada makna yang tak selari ataupun kalimah ini ada dua makna unsur makna yang sahih dan makna yang tak sahih makna yang tak elok maka dilarang kita menggunakan kalimah ini kepada Nabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam kerana kalimah raina ini boleh membawa makna yang betul dan boleh bawa makna yang tak betul Kalau itu pada Nabi SAW dilarang Pada hak Allah Azza wa Jalla Lebih-lebih lagi dilarang Maka di sini ulama ahli sunnah wal jamaah Ada satu kaedah dalam kita berinteraksi dengan uh, Khabar terhadap Allah Subhanahu SWT kita dengan Allah Ta'ala, kita nak kita nak berinteraksi dengan Allah, ada tiga benda. Tiga perkara. Yang pertama, nama. Allah Ta'ala Yang kedua sifat Allah Ta'ala Yang ketiga Yang ketiga adalah uh, Khabar Khabaran ini ialah ucapan Yang tidak datang Lafaznya daripada Al-Quran Ataupun Sunnah yang tidak yang tidak uh, apa tidak memenuhi kriteria sebagai nama Allah atau sifat Allah tetapi kita nak guna untuk merujuk kepada Allah Khabar ni maknanya satu kalimah yang kita nak guna untuk rujuk kepada Allah. Kalau nama, kalau kita nak kata ini nama Allah, syaratnya mestilah ada nas Al-Quran dan Sunnah kata ni nama. Kalau sifat pun sama, mesti ada nas dalil kata ini sifat Allah. Tetapi khabar, khabar tidak disyaratkan. Khabar boleh jadi dia adalah makna, interpretasi kepada makna sesuatu nama Allah atau sifat Allah Kita nak ulas, kita nak terangkan maksud nama Allah atau sifat Allah Kita akan gunakan ayat-ayat yang biasa kita gunakan Sebagai misal Kalimah damir yang digunakan untuk merujuk kepada Allah Seperti kalimah huwa, anta ya? Yang kita guna dalam doa Ini bukan nama Allah ini bukan sifat Allah. Ini adalah khabar. So, harus kita menggunakan kalimah-kalimah ini untuk merujuk kepada Allah dengan syarat. Dia tidak ada makna yang tak elok. Kalimah huwa. Dia. Dia. Tetapi tentulah dalam bahasa kita, Melayu, intonasi dia untuk Allah di, di, diungkapkan dengan bentuk pengagungan. So, masalah bila ditulis, digunakan huruf besar masalahnya. Dia. diikuti dengan sebutan azza wajalla. Masalahnya. Ya. so itu di antara perbezaan penggunaan dia untuk orang banyak-banyakan dengan untuk Allah Subhanahu Wa Taala. Karena kalimah dia dalam bahasa orang juga digunakan ke intonasi dengan gaya uh, apa nama uh, sesuatu yang gerun satu yang digruni yang kita takut, yang kita agungkan juga kadang-kadang boleh digunakan dengan makna itu. Maka untuk Allah digunakan dengan intonasi itu, tidak boleh digunakan dengan intonasi macam kita duk bercakap dengan kawan, kawan kita. Sama juga dengan Nabi sallallahu alaihi wasallam tadi kita sebut, kalau nak guna dia, dia itu mestilah dengan intonasi yang menunjukkan pengagungan. Adapun dengan intonasi dengan nada seperti orang biasa tak boleh. Tak boleh. itu ada bahasa-bahasa klasik Melayu yang anda rasa kita perlu pugar dan kita perlu guna untuk merujuk kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Yang mana bahasa itu digunakan oleh orang Melayu lama untuk merujuk kepada Tuhan. Yang dikhususkan untuk Tuhan yang mencipta alam. Sebagai khabar, itu so, tidak ada salah. Seperti kalimah sembahyang. Sembahyang yang bahasa Melayu klasik maknanya Tuhan yang mencipta alam oh, ya? jadi kalimah yang di sini bila kita sebut salat dengan makna sembah yang so ini adalah khabar kita mengkhabarkan Allah dengan kalimah yang sebab kita nak bagi tahu apa makna salat salat ialah sembah Tuhan Perbuatan menyembah Tuhan Mengabdikan diri kepada Tuhan Tuhan itu yang Tersebut sembah yang So harus Harus Kerana kalimah yang Ialah kalimah yang memang digunakan oleh orang Melayu Untuk merujuk kepada Tuhan Ya ha. Jadi ini kita kena faham ya? So merujuk kepada Allah SWT Dengan sesuatu yang bukan namanya atau bukan sifatnya adalah harus jika ia tidak mengandungi makna yang tidak elok. Makna yang tidak elok. Tetapi kalau kita gunakan kalimah yang bahasa yang tidak elok seperti kita kata Allah mencarut. Nauzubillah min zalik. Ini dulu pernah jadi di Malaysia ni polemik perkataan ini. Oleh orang-orang politik yang durjana. Ya mereka menghina Allah taala demi memuaskan nafsu politik mereka. Mencarut tidak mungkin Allah taala tak mencarut. Mencarut ni bahasa kesat, bahasa keji, yang celupar, yang jelek, yang hodoh, yang lucah. Allah tidak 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 boleh kita kata Allah mencarut. Tapi Allah melaknat. Allah mengherdik. Ya. Orang musyrikin Ya betul Itu ada datang dalam Quran Allah mengancam Allah uh, uh, memurkai Ya Kita tak sebut Allah marah Kita kata Allah murka Saya kalimah murka dengan marah Sama makna Tapi marah ni Biasa kita guna untuk orang biasa Tapi murka Murka ni kita guna untuk raja Raja murka So kita ambil kalimah itu Untuk dirujuk kepada Tuhan Sebab ini yang terbaik Kalau dalam bahasa kita ada istilah yang terbaik gunakanlah dia untuk merujuk kepada Allah kepada Rasulnya sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ya. Even dalam bahasa Inggeris kita tengok masalahnya dia orang tak sebut uh, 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 God's anger masalahnya dia sebut God's wrath. Uh, wrath ini digunakan untuk Tuhan untuk yang, yang satu yang lebih besar. Ya. Kalau angle ni Untuk orang biasa Orang bawahan Ya Jadi kena tengok kalimah Kita nak guna Nak merujuk kepada Allah Subhanahu wa ta'ala Mesti guna kalimah-kalimah yang Menunjukkan ta'zim Pengagungan Kepada Allah Subhanahu wa ya? ta'ala Kalimah engkau lah Engkau Engkau ya? Engkau kita kalau kita tulis engkau tak ada sama engkau kita dengan engkau Allah. So kalau dalam tulisan dibuat huruf besar. Dan bila kita sebut engkau kepada Allah pun dia ada intonasi yang lain. Tak sama dengan intonasi engkau dan kawan. So tahu ialah kita berdoa tu kita macam kita bersemang kawan kita. Engkau kau bagilah. Ha, tak bolehlah macam itu. Mana boleh kita dengan Tuhan kita bercakap macam kita sembang. Tak boleh. Ini di antara ajaran sufi tasawuf yang keji, yang hina Ialah mereka kata kita dengan Tuhan kalau sampai satu makam Kita boleh macam-macam kita bersembang Macam kita bersembang dengan kawan kita sahaja Subhanallah Mana mungkin Apa nama Tuhan kita boleh jadikan dia kawan bersembang ya? Ini adalah satu kesilapan dan ajaran yang sesat Dia kata makam al-munadamah Dia kata Munadamah tu maknanya dia dengan Tuhan dah jadi macam teman sembang. Nasrullah al-Afiyah. So, bila dia berdoa, dia bercakap dengan Tuhan, dia bercakap seolah macam Tuhan itu adalah kawan dia. Dan ini ajaran yang sesat. Kita bila kita berdoa, kita panggil Tuhan, kita panggil dengan penuh pengagungan, ta'zim. Tak boleh kita macam panggil dengan kawan-kawan kita. Ha? Ya? Sedangkan untuk Rasulullah sallallahu alaihi wasallam telah kata la taqulu ra'ina wa qul unzurna wasma'u wa kafirin alim. Allah namakan orang yang buat macam ini, orang yang sengaja menggunakan kalimah-kalimah yang jelek, bahasa-bahasa yang tak senonoh kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam sebagai orang kafir dan diancam dengan azab yang pedih. Apatah lagi kalau bahasa tak senonoh dan jelek itu... ...dirujuk kepada Tuhan Azza wa Jalla. Tentulah. Lebih kufur lagi. Allahu'l-musta'an. Ya. So, ini di antara... ...hukum yang kita boleh dapat... ...daripada... ...ayat seratus... ...empat daripada surah tul-baqarah ini. Ya di mana setelah kita faham makna uh, ayat tersebut pada minggu yang lalu so kita jelaskan di sini apakah fawaid atau faedah yang kita boleh dapat di sini jadi makna ayat ini secara keseluruhan kata Syekh Ibnu Katsir uh, Sheikh uh, Ibnu Jarir At-Tabari rahimahullah فمعنى الآية إذن: يا أيها الذين آمنوا لا تقولوا لنبيكم راعنا سمعك وفرغه لنا نفهمك وتفهم عنا ما نقول ولكن قولوا انتظرونا وترقبنا حتى نفهم عنك ما تعلمنا وتبين له لنا واسمعوا منه ما يقول لكم فعوه واحفظوه وافهموه ثم أخبرهم جل ثناؤه أنه أن لمن جحد منهم ومن غيرهم آياته وخالف أمره ونهيه وكذب رسوله العذاب الأليم العذاب الموجع في الآخرة فقال وللكافرين بي وبرسولي عذاب أليم يعني بقوله الأليم الموجع يعني معناك يا إنيس يا أمم Wahai orang yang beriman jangan kamu kata kepada nabi kamu raina sam'aka wa farighhu lana berilah kami perhatian akan pendengaran kamu dengan pendengaran kamu dan fokuskan pendengaran kamu kepada kami supaya kami faham apa yang kamu cakap dan kamu faham apa yang kami cakap tetapi hendaklah kamu gunakan perkataan intazirna wa taraqqabna kalimah intazirnya makna kalau terjemahan lebih kurang sama tapi dengan dengan makna yang lebih beradab. Macam kita katalah dalam dalam bahasa kita pun macam tu. Kan? Macam bahasa kita dengan raja kita tak sama. Kita dengan kawan kita saya, aku. Ha dengan mak ayah kita tak boleh macam itu. Dengan raja lain pula. Kan? jadi macam itulah. Dalam bahasa Arab juga ada penggunaan-penggunaan yang macam ini. Supaya kami faham apa yang kamu sampaikan Dan apa yang kami belajar Dan kamu jelaskannya untuk kami Dan dengarlah juga Daripada Nabi kamu apa yang dia kata Dan fahamilah dan hafazlah Kemudian Allah Ta'ala memberitahu Thumma akhbarahu jalla sana'uh Kemudian Allah Ta'ala memberitahu bahawasanya Orang yang mengingkari Daripada kalangan mereka dan selain mereka Ayat-ayatnya dan menyelisih perintah baginda Dan larangannya yang mendustakan rasul-rasul dan mendustakan rasulnya itu azab yang menyakitkan di akhirat. Maka kata Allah Taala, "Walil kafirin azabun alim." Ai walil kafirin bi Bagi orang yang kafir denganku dan rasulku azabun alim. Yani al-muji', azab yang menyakitkan. Ya. Yang sangat menyakitkan. <coughs> Jadi kita tak boleh guna kalimah-kalimah yang memberi waham kepada hak Allah Subhanahu wa taala. Di sinilah ahli sunnah wal jamaah melarang juga kita daripada menggunakan istilah-istilah yang tidak jelas yang maknanya mengandungi makna yang sahih dan makna yang batil dalam kita mentakrir akidah. Dalam kita mentakrir akidah dalam kita nak menyampaikan akidah. Kalau kita nak menyampaikan akidah Kita tidak boleh menggunakan kalimah-kalimah Yang terkandung padanya Istilah-istilah Yang ada kesamaran kita kena guna kalimah yang jelas Seperti kalau kita kata Allah Ta'ala itu sifatnya Ar-Rahman, Ar-Rahim Istawa ala arshih Ba'inun min khalqihi Fis sama Ini sama ini harus. Tetapi kalau kita menggunakan istilah tempat masalahnya Allah fi makan, Allah fi makan atau Allah ghair mawjud fi makan. Allah di tempat tertentu atau Allah tidak ada tempat tertentu. Kalimah tempat ini walaupun pada asalnya kalimah tempat bukanlah kalimah yang salah. Tetapi disebabkan telah dimasuki oleh falsafah dalam masyarakat Islam dan kemudiannya kalimah tempat ini menjadi kerana tempat merupakan salah satu daripada al-maqulatul ashar uh, the ten categories yang dibawa oleh Aristotle dalam menyifatkan keadaan makhluk yang mereka sebut sebagai jinsul al-jinsul al ali jenis yang tertinggi yang di bawah itu terkandung padanya segala makhluk maka dia dah jadi satu perkara yang rumit untuk difahami oleh umat Islam yang telah terpengaruh dengan ilmu kalam dan ilmu falsafah. Dan kalau kita sebut kepada mereka Allah bertempat, mereka faham makna tempat yang dibawa oleh Aristotle. Ya? Jadi, dia jadi jadi masalah, jadi isu. So, dalam akidah, bila kita nak mengajak akidah kepada orang, kita tak boleh takrir kepada dia Allah bertempat atau tidak bertempat. Tetapi kita kena guna kalimah-kalimah yang jelas, yang digunakan oleh Al-Quran dan Sunnah seperti Ar-Rahmanu ala Ashistawa Allahu fis sama atau kalimah yang digunakan oleh ulama salaf Allahu fawqa arshihi ba'inun min khalqihi Allah di atas arasnya terpisah daripada makhluknya tetapi pada makam perdebatan atau penjelasan maka ini kita boleh guna kalimah-kalimah ini dengan kita menjelaskan makna yang sebenar So kalau datang orang yang sesat Daripada kalangan ahli kalam Mengatakan Allah tidak bertempat Kata ulama' ahli sunnah wal jamaah Kita tak boleh terus rat dia Dengan mengatakan Allah bertempat Salah Kita kena tanya dia Apa maksud kamu tempat? Tempat yang dipahami oleh Aristotle Atau tempat yang dipahami oleh orang awam biasa ya? Supaya kita bezakan Makna yang sahih kita terima Makna yang batal kita tolak Demikian juga kalau datang satu orang kata kepada kita Allah bertempat. Tanya dia apa makna bertempat? Bertempat dengan makna Aristotle atau bertempat dengan makna fitrah yang difahami oleh manusia yang sejahtera yang waras. Kena bezakan. <coughs> ya. Jadi itu di antara faedah yang kita boleh perolehi daripada ayat ini. Waalaikumsalam warahmatullahi Apakah harus kita ada sunnah untuk tidak address Sayyidina Ali sebagai imam Supaya beza dengan syiah Ya, ini juga penting Kerana Ali bukan seorang imam Amirul Mukminin Ali ibn Abi Talib radhiyallahu an Panggilan yang sesuai untuk beliau adalah Amirul Mukminin. Kerana itulah gelaran yang, yang teragung Yang diberi oleh orang Islam kepada Sayyidina Ali bin Abi Talib radhiyallahu an Amirul Mukminin. Umar bin Al-Khattab, Uthman bin Affan, Ali bin Abi Talib. Adapun Abu Bakar As-Siddiq diberi gelaran Khalifah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Adapun mengkhususkan Ali dengan imam ini sudah menjadi lambang orang Syiah yang perlu kita jauhi. Yang perlu kita uh, jauhi. Seolah-olahnya macam Ali lah imam, Abu Bakar, Umar, Uthman bukan imam. Itu maksud yang mereka nak sampaikan. Demikian juga mengkhususkan Ali dengan lafaz karramallahu wajhah juga tidak ada nas yang sahih tentangnya. Bahkan anugerah yang tertinggi Allah Taala beri kepada para sahabat radhiyallahu anhum ialah ridwanullah. Wa ridwanun min Allah akbar. Radhiyallahu anhum wa radu an. Kita sebut radhiyallahu an. Ini yang teragung sekali. Yang teragung sekali. Baik. Salamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ada kesalahan pada Lafzul Jalalah dalam Al-Quran tidak ditanya kecil. Kita al Allah walaupun ini kita tanya orang yang pakar tentang uh, tulisan Al-Quran kenapa al Lafzul Jalalah tidak ditulis dengan Alif Lam dan sebagainya. Tapi itu uh, kaedah penulisan Al-Quran ada ilmu yang khusus, ada ilmu yang yang khusus, ya ada ilmu yang khusus. Uh, ya lah pasal zaman dulu uh, tidak ada titik ya kemungkinan bila kalau kita tulis uh, lam itu dan dibuat ha belakang bulat tidak ada beza dengan ejaan Allah ha? tidak ada beza dengan ejaan Allah ya kerana al la itu mati dengan ta marbutah kan ai eh, batu dalam al-Quran al la itu sendiri tulis dengan ta ta, ta apa nama uh, ta yang yang dua titik dua yang panjang Okay, Bukan tak simple. Ya. Yeah. Ha, tapi benda itu dah berlaku. So tulisan Al-Quran kena ikut macam yang telah ditetapkan dalam Rasmul Uthmani. So, uh, kena ikut macam itu, tidak boleh kita ubah. Tulisan Al-Quran tidak boleh lagi diubah. Walaupun ada kaedah dalam bahasa Arab yang membenarkan tulisan itu ditulis begitu dan begini, tetapi tak boleh kita bila kita tulis Al-Quran, kita kena tulis ikut kaedah tulisan Al-Quran. Kerana Al-Quran ada kaedah penulisan dia sendiri Adapun sejauh mana perkataan tersebut Memang untuk membezakan dengan alat Itu kena rujuk kepada orang yang lebih Bakar tentang ilmu rasam Al-Quran Menetak rumah tanpa melihat bulan Dia mendengar khabar kalau kena bulan gerhana Ya, bukan syarat kita kena tengok bulan gerhana Kalau ia berlaku, maka disyariatkan untuk Solat Kalau gerhana itu berlaku Dan boleh dilihat Maka disyariatkan untuk solat gerhana Bukan syarat yang gerhana itu kita kena nampak dengan mata kita setiap orang tak? Itu bukan Tetapi gerhana itu memang ada Maksudnya boleh dilihat Berlaku di tempat kita Walaupun kita tak melihatnya Tapi ia boleh dilihat Macam anak bulan Macam anak bulan Bukan syarat anak bulan Semua orang kena tengok Cukuplah seorang tengok untuk Ramadan Dan bulan-bulan lain dua orang tengok dan dia beritahu kepada kita sabit dari sisi uh, pemerintah isytihar raya atau puasa maka kita kena ikut ya sama juga waktu solat bukan syarat setiap orang kena pi ukur bayang-bayang tak tak perlu sekarang kita sudah ada sistem takwim uh, telah diukur pada jam sekian tepat waktu macam ini kita sudah anggarkan matahari akan berada pada sekian-sekian begini. Cukuplah. Tak perlulah kita setiap rumah nak kena pacak kayu tengok ah mana masuk waktu Zuhur tak perlu. Kan? Ah kan? jadi sama juga gerhana. Ya. Ah, gerhana jika law berlaku tetapi kalau gerhana itu terlindung tidak dapat kelihatan di tempat kita tidak berlaku di tempat kita dengan maknanya Mungkin gerhana itu berlaku di mana? E, memanglah bulan tu satu saja tapi bukan semua tempat boleh nampak. Kadang-kadang ada di gerhana di Saudi tapi tak nampak di Malaysia. Ada gerhana berlaku di Amerika tapi tak nampak di belah Asia. Walaupun kita kata ialah gerhana matahari bulan yang sama, matahari yang sama. Tetapi kedudukan waktu berbeza. Maka itu tidak disyariatkan. Tak disyariatkan. Ya. Tapi kalau dah memang berlaku gerhana di tempat kita di Malaysia Yang mana gerhana itu boleh dilihat di Malaysia Itu makna dia berlaku gerhana Maksudnya benda tu ada kemungkinan untuk dilihat ha, Tapi kalau kata macam hari gelap, hari hujan Bulan memang tak timbul Kita tak nampak gerhana tersebut Tak perlulah ha, kan? Tapi kalau memang ada gerhana tu boleh dilihat Memang kita dapat lihat gerhana itu di tempat kita Inilah yang diberitahu sekarang Ini gerhana itu boleh dilihat tempat kita ha, Itu akan disyariatkan untuk kita solat gerhana Bukan mana kita semua kena keluar pergi tengok gerhana Tak tak disuruh gitu ha, kan? Nabi SAW pun bila diberitahu baginda ada gerhana Nabi terus keluar main semayang Nabi cerita tak, tak duduk langut tengok gerhana itu ha, kan? ha. Baik <coughs> Kemudian pada ayat 105 Allah Subhanahu wa taala berfirman "ما يود الذين كفروا من أهل الكتاب ولا المشركين أن ينزل عليكم من خير من ربكم، والله يختص برحمته من يشاء، والله ذو الفضل العظيم" kita baca كتاب تفسير ابن جرير dia كتاب maksud يا ini. ما يحب الكافرون من اهل الكتاب ولا المشركين بالله من عبدة الاوثان ان ينزل عليكم من الخير الذي كان عند الله فنزله عليكم فتمنى المشركون وكفرة اهل الكتاب الا ينزل الله عليهم الفرقان وما اوحاه الى محمد صلى الله عليه وسلم من حكمه واياته وانما احبت اليهود واتباعهم من المشركين ذلك حسدا وبقيا منهم على المؤمنين. وفي ذلك وفي هذه الايه دلاله بينه على ان الله تبارك وتعالى نهى المؤمنين عن الركون الى اعدائهم من اهل الكتاب والمشركين والاستماع من قولهم وقبول شيء مما يأتونهم به على وجه النصيحة لهم منهم بإطلاعه جل ثناؤه إياهم على ما يستبطنه لهم أهل الكتاب والمشركون من الضغن والحسد والحسد وإن أظهروا بألسنتهم خلاف ما هم مستبطنون. والله يختص برحمته من يشاء والله أي والله يختص من يشاء بنبوته ورسالته فيرسله الى من يشاء من خلقه فيتفضل بالايمان على من احب فيهديه له واختصاصه اياهم بها افرادهم بها دون غيرهم من خلقه وانما جعل الله رسالته الى من ارسل اليه من خلقه وهدايته من هدى من عبادة من عباده رحمه منه له ليصيره بها الى رضاه ومحبته وفوزه بها بالجنه واستحقاقه بها ثناؤه وكل ذلك رحمه من الله له والله ذو الفضل العظيم فانه خبر من الله جل ثناؤه عن ان كل خير ناله عباده في دينهم ودنياهم فانه من عنده ابتداء وتفضلا منه عليهم من غير استحقاق منهم ذلك عليه. <applause> <coughs> yani makna ayat ini kata Ibn Jarir Al-Tabari orang kafir sama ada kafir itu ahli kitab mahupun orang musyrikin daripada penyembah berhala tidak suka tidak cinta supaya diturunkan kepada kamu kebaikan daripada sisi Allah Lalu mereka bercita-cita, berangan-angan orang musyrikun dan orang kafir ahli kitab itu supaya Allah tidak menurunkan kepada kamu al-kitab al-furqan ini yani al-Quran. Dan apa yang dia wahyukan kepada Muhammadin sallallahu alaihi wasallam daripada hikmah-hikmah hukum-hakamnya dan ayat-ayatnya. Tetapi golongan Yahudi dan pengikut mereka daripada musyrikin mencintai perkara itu kerana mereka hasad dan dengki terhadap orang mukmin. Ha. Jadi mereka yang nak benda tersebut untuk mereka dan pertama benda itu diperolehi oleh orang mukmin. Dalam ayat ini terdapat dalil petunjuk yang jelas bahawasanya Allah Tabaraka wa taala melarang orang mukmin daripada rukun daripada cenderung kepada musuh-musuh mereka daripada ahli alkitab dan musyriki dan mendengar perkataan mereka dan menerima nasihat mereka Terdapat larangan daripada Allah Taala untuk kita cenderung kepada orang kafir dan mendengar nasihat-nasihat mereka. Dengan cara Allah Taala memberitahu kepada kita apa yang disembunyikan oleh ahli kitab dan orang musyrikin daripada hasad dengki terhadap orang mukminin walaupun mereka menzahirkan dengan lisan mereka perkara yang sebaliknya daripada apa yang mereka sembunyikan. Dan Allah lah yang mengkhususkan sesiapa yang dia kehendaki dengan kenabian dan risalah kerasulan. Lalu dia mengutus kepada siapa dia kehendaki. Makna rahmah. Wallahu yakhtassu birahmatihi. Birahmatihi di sini maknanya nubuah dan risalah. Kenabian dan kerasulan. Lalu Allah mengurniakan juga keimanan kepada siapa yang dia cintai. Lalu dia memberi petunjuk kepadanya. Dan makna pengkhususan Allah akan mereka dengan perkara tersebut ialah diberikan kepada mereka tanpa orang yang lain. Dan sesungguhnya Allah jadikan kerasulan itu kepada siapa yang dia utuskan daripada makhluknya dan hidayah hanya kepada siapa yang dia bimbing daripada hambanya sebagai rahmat, belah kasihan, simpati daripada Allah. Supaya dengan itu ia akan mencapai rida dan cinta Allah dan syurganya. Dan mendapat dan layak untuk mendapat pujian Allah. Dan semua itu hakikatnya adalah rahmat daripada Allah. Dan Allah lah yang memiliki kurniaan yang agung iaitu Allah memberitahu bahawasanya semua kebaikan yang diperolehi oleh hamba-hambanya di dunia dan di akhirat Dalam urusan agama dan urusan keduniaan hakikatnya adalah kurniaan daripada Allah semata-mata bukanlah kerana hak kita yang kita kena dapat tetapi dia adalah limpah kurnia daripada Allah dalam ayat ini sebenarnya ada banyak benda yang kita boleh ambil faedah <tuh> <tuh> Allah Ta'ala bagi tahu kepada kita yang pertamanya kata Ibn Jari Al-Tabari dalam ayat ini terdapat larangan kepada orang mu'min. Untuk kita percaya kepada orang kafir. Tak boleh, kita tak boleh percaya. Dan ini akan datang perbincangan ini, kita akan bawa lagi banyak ayat-ayat lagi. Akan datang ayat, Ya ayuhal ladhina amanu, la tatakhidu bitanatan min dunikum, la ya'lunakum khabala waddu, lau'anitum qadbalatil baghda'u min afwayihim, wa ma tukfi suduruhum, akbar. Ini kita akan sebut nanti pada ayat yang akan datang. Ya. Tapi secara asasnya uh, ayat ini melarang orang mukmin daripada percaya kepada orang kafir kerana orang kafir itu walaupun mulutnya manis tetapi mereka tidak pernah menginginkan kebaikan. Kalau mereka nak kebaikan pun kebaikan duniawi, mereka tidak mau kebaikan agama. Dan nasihat orang kafir baik macam mana pun tetap beracun tetap ada kadar peratusan bahayanya kerana mereka ada tidak ada gambaran tentang dunia dan akhirat yang macam kita ada. Orang kafir tidak tahu uh, hukum-hakam agama kita, pantang larang agama kita. Ya, mungkin nasihat-nasihatnya itu dia beri kepada kita tetapi nasihat itu mengandungi perkara-perkara yang dilarang. Dan mungkin dia bagi kita nasihat satu yang baik yang betul. Lalu kita tertarik dan kita melekat dengan dia. Kemudian nasihat dia yang kedua, ketiga, keempat adalah nasihat yang salah. Lalu kita duk pegang nasihat yang dulu, kita duk ikut sampai ke sudah. Itu juga dilarang, sebab itu dilarang. Ya. Kemudian Allah Taala beritahu kepada kita bahawasanya kenabian, kerasulan, hidayah, iman, kitab ini semua fadilat dan rahmat daripada Allah. Orang Yahudi dengki kepada orang Islam. Kerana Nabi yang terakhir bukan daripada kalangan mereka Mereka tak boleh terima Sedangkan semua Nabi-Nabi sebelum ini Semenjak daripada Nabi Ibrahim AS adalah daripada Bani Israel Mereka tak dapat terima hakikat Nabi yang terbaik Nabi yang teragung di sisi Allah Tiba-tiba bukan daripada kalangan Bani Israel Maka mereka dengki kepada orang Islam Mereka tak dapat terima kitab yang terakhir yang Allah Ta'ala turunkan Dalam bahasa Arab Bukan dalam bahasa Ibrani kerana kedengkian inilah kerana keterausupan mereka kepada keturunan dan puak mereka maka mereka enggan beriman dengan Nabi sallallahu alaihi wasallam pun begitu Allah mengingatkan bahawasanya iman yang kita dapat ini kenabian dan kerasulan yang diutuskan Allah kepada kita ini ini hanyalah belas simpati Allah bukan hak kita mana kalau Allah tak bagi Allah tak zalim pada kita Allah dah bagi kepada kita apa yang kita perlukan daripada perlihatan, pendengaran, akal untuk berfikir. Ini sudah lebih daripada cukup untuk kita membuat penilaian mana yang benar, mana yang salah. Adapun datang bimbingan Rasul, datang kurniaan itu, ini semua rahmat. Adilat. Bukan hak kita lagi. So mereka yang tak diberi bimbingan, taufiq, hidayah, taufiq. Allah tidak zalim Karena hidayah taufik adalah anugerah ganjaran. Wallahu dzul fadlil azim. Dia adalah fadlun min Allah, ganjaran kurniaan daripada Allah. Bagi sesiapa yang menggunakan hidayah irsyad, sesiapa yang menggunakan panca inderanya untuk berfikir dengan betul, mau mendengar ayat-ayat Allah, mau melihat kebesaran Allah, mau menggunakan hatinya untuk membuka kepada dakwah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam maka inilah orang yang Allah Taala akan kurniakan kepadanya hidayah taufiq. Jadi terhalang seseorang daripada mendapat hidayah taufiq bukanlah kezaliman daripada Allah kerana ianya adalah hukuman daripada Allah kerana dia yang mengabaikan hidayah hidayatul irsyad seperti yang telah kita bincangkan dalam kitab bahasan kita dulu pada tafsir surah al-Fatihah wallahu taala a'lam bis-shawab sekadar itu dulu untuk kelas kita pada pagi ini Wallahu ta'ala alam dusawab <coughs> Ada soalan lagi masuk Assalamualaikum warahmatullahi Kita boleh tawasul dengan makhluk Tidak orang mati sebab kita boleh tawasul dengan amal soleh kita Sebab amal soleh kita Kita tak tahu ada kaya hidup atau mati Subhanallah Amal soleh kita tak tahu hidup mati Apa mengarut ni Amal soleh ialah apa yang kita dah buat Bukan apa yang kita akan buat itu dibenarkan yang pertama sekali yang pertama sekali Poin yang paling awal kita kena faham Ialah Hukum hakam dibina atas dalil syar'i Hukum hakam dibina atas dalil syar'i Apa yang datang dalil kata boleh Bolehlah apa yang dalil kata tak boleh, tak boleh lah. Tak kira lah apa logik akal kita. Ini menentang wahyu dengan akal. Nampak tak? Dakwaan ini dakwaan kita boleh tawasul dengan makhluk seperti orang mati sebab kita boleh tawasul dengan amal soleh. Hujahnya sebab amal soleh kita tak tahu ada ke dia hidup atau mati. Ini dia buat logik akal dia sendiri. Allah Taala kata ya ayyuhallazina amanu ista'inu bis-sabri was-salah. Inna Allah ma'as sabirin wasta'inu bis-sabri was-salah. Allah tak sebut wasta'inu bil-amwat. Yang datang dalil bertawasul dengan amalan soleh. Tidak ada dalil suruhan untuk kita bertawasul dengan zat makhluk yang hidup maupun yang mati. Ini kalau yang dia nak maksudkan di sini tawasul dengan makna tawasul lah. Tetapi Ana risau, dia sebut tawasul tetapi yang dia nak maksudkan istirahat dan doa yang telah kita bahaskan. So jangan tertipu sebab itu kita buat dah itu telah baru lepas Hari Ahad, hari baru ni Kita dah sebut dah Jangan termakan dengan mainan bahasa Dan tujuan nak buat kelas hari Ahad baru ni Supaya nak bagi tahu benda ni lah Orang kuburin, penyembah kubur Mereka suka main dengan bahasa Mereka kata tawasul Tapi maksud mereka istirahat Maksud mereka doa Jadi kena hati-hati Kena hati-hati Penggunaan ucapan Allahu sebagai tanda terperanjat sedih bersimpati dan sebagainya yang datang ialah inna lillahi wa inna ilaihi rajiun ini yang Allah telah sebut alladheena idza asabatuhum musibatu qalu inna lillahi wa inna ilaihi rajiun ulaiika alaihim salawatu min rabbihim wa rahmah wa ulaiika humul muhtadun ya itu yang disuruh adapun Allahu sahaja tidak ada nas dia bukan ucapan yang syar'i Bukan ucapan yang syar'i Sebut Allah saja tidak ada ha, Tapi ialah eh, Kalau dia tersebut itu kerana Spontan Kemudian dia sebut Inna wa inna irajaun Tidak ada Mengapa lah Benda itu dia buat tanpa dia sedar ya, Memanglah kita kadang kita teringat Allah Maknanya Azkurullah Aku teringat akan Allah ha, kan? Bila jadi benda macam ini Aku ingat Allah itu, tak ada isu sebab dia bukan jadikan benda itu sebagai zikir khusus. Ha, ya? Cuma lafaz yang lebih utama syar'i yang kita kena ucap selepas itu kita sebutlah inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ha? Ada Adapun yang kita, benda yang kita uh, kagum atau kita tak setuju kita sebut Allahu akbar atau subhanallah. Bukan Allah sahaja. Kalimah sebut Allah sahaja ini tidak ada uh, apa nama makna bahkan mestilah ada takdir. Tapi kalau sebut Allahu apa takdirnya? Ha, kan? apa takdirnya ha, kena. adakah dia orang Arab yang tahu takdir tidak ada orang Melayu ha, kan ha, kalau orang Arab sebut mungkin ada wajahnya dalam bahasa mereka ada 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 kalimah muqaddarah dan sebagainya ada pun orang Melayu sebut dalam keadaan dia jahil bahasa Arab apa wajah yang dia sebut benda tu Allahu a'lam so kita biasakan ucapan yang syar'i zikir yang syar'i dengan itu kita dapat ganjaran daripada Allah Subhanahu wa taala Baik, Allah Ta'ala alam bersawab. اقول قولي هذا واستغفر الله العظيم لي ولكم سبحانك اللهم بحمدك اشهد ان لا اله الا انت استغفرك واتوب اليك والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته